Lebih 5,000 pengunjung dijangka memeriahkan Hari Taman Putrajaya tahun 2024 berlangsung hari ini dan esok. Mengangkat tema mengimbau zaman dulu-dulu, pelbagai aktiviti disediakan daripada permainan tradisional sehinggalah menikmati buah-buahan tropika yang ditanam. Penganjuran kali ketiga ini diadakan di Taman Warisan Pertanian Putrajaya. Pengunjung yang hadir berpeluang bermain permainan tradisional seperti congkak dan sepak raga, menangkap belut di sawah, menanam padi serta aktiviti mengacau dodol. Menurut Presiden Perbadanan Putrajaya, Datuk Fadlun Mat Wujud, penganjuran bertujuan mengetengahkan kepentingan taman di kawasan kediaman selain memberi peluang kepada penduduk sekitar untuk menikmati hasil tanaman di taman berkenaan. Pengguna dikenakan harga yang sangat minima, masuk percuma, tapi untuk makan buah-buahan tu kita serendah RM10 per head, dan mereka boleh makan semua buah-buahan yang ada. So kita ada durian, kita ada nangka, kita ada mangga, rambutan, duku langsat dan juga mata kucing. Perasmiannya siang tadi disempurnakan isteri Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang turut meluangkan masa hampir 2 jam di taman berkenaan. Matlamat lain penganjuran Hari Taman Putrajaya adalah untuk mempromosikan keunikan dan kepelbagaian 12 taman awam di pusat pentadbiran kerajaan itu sekaligus menjadikannya sebagai tarikan pelancongan domestik dan antarabangsa. Taman Warisan Pertanian dipilih kerana menawarkan keunikan dusun dalam bandar berkonsepkan agro pelancongan.